La haula wala quwata illa billahi la nazim. Tanya Jojo Ib Johan ya. Amaris Gita Smith nombor 2, Aida Zurin nombor 3, Amelia Amira nombor 4, Haji Abdul Rahim nombor 5 dari Singapura. Ya Mumtaz Begum 6, Jajai Izal 7, Wong Jawa 8, Jawa dah 9 ya. Lepas tu siapa nombor 10? Nombor 10 is Liza Hardi. Liza Hardi dan seterusnya Zahir ya. Wong Jawa dah sebut tadi Siti Talib Saidi Lamit Hanina Roj oh, Tolong share Tolong share terus kepada 10 geng kita Aida binti Muhammad Kasim Mi Mahmud masuk Nita Azman Ya Lepas tu Ratna Laili Raja Norbella Charipah Azizan Amir Rizal Ya uh, Suwarti pun dah masuk Haslinda Marajalin Nur Azimah Ya Siti Aziza, Saidi Lamis sekali lagi Abdul Rahim tadi, Tuan Haji Yuslina Kamarudin, Siti Talib Zulfarid, ya, Mumtaz Begum dah masuk. Rozai Ruz, Nizam, Jamain, Rifa Marjan dah ada Artini ni mak saya ni. Ina Zalina, Kasirina, Kasirina Marina, tabun korban dah masuk. Ini Ta Azmi, Mazlan Ramaya, Sherina Armani, Zalina Haris pun masuk. Tu dia. Ya, Jawada dah sebut Masinah Like dan share, like dan share guys 174 dah masuk kelas, baru 95 share Mawar Ayu, Muhammad Asrin, Sharina Armani Siti Afsakullah, Sharifah Odin, Syuhada Zaidin Zarul Ismail, Yana Damia, Lina Jolina ya, Rifah Marjan dah sebut tadi uh, Sharifah, ya, yeah. uh, Sharifah Nur Lepas tu Fida Sanusi, Jalipah Kapah Amy Hamijan <laughs> Coach Amy, Coach Amy terima kasih Ya Mun Adiba Amin, Zainal Hasan. Ya lepas tu Daima. Ya Mun Jumayah Jumaya Kasnin. Ha, geng kita tu. Mariam Abdul Rashid, Maimun, Salasya Muradi, Najmi Suhaida, Elvis Manja daripada Brunei. Ya hey, like dan share guys, like dan share pada 10 geng kita. Azlina Rajali, Ismailu Osman, Muhammad Borohan, Ana Dwinda, Ramini Hussein dah sebut tadi, Khatijah Harun, Puan Zainun dari Singapura dah masuk Ni Nurizan Sulaiman pun dari Singapura dah masuk Nur Amira ya. Lepas tu Iris Ariza Ramini Hussein dah masuk tadi eh, Sabri Dasdas, das, Kefri Zul <laughs> Dah share terus ya Ina Engel, Cinta Kumamiro City City, 177 share Wow, pantas, ya hari ni hari Khamis, City City, Fatima Aziz Cik Puan Rodiah, Ramini Hussein Dah sebut tadi, Cik Puan Ayu Jawadah sekali lagi, Sahura Majid Kafizul ya dah masuk tadi Badul Alim Azza Azia Ismail Rifa Marjan tadi Siti Abtakula KK ya Siti Abtakula KK rupanya Mohan Maisma Sabir Sabir ya uh, Lia Musa Siti Aziza Zalina Haris tadi <laughs> So Zalina apa nak kata rambut saya handsome rambut baru ya memang memang ramai orang kata saya handsome rambut baru orang kata bukan perasaan ada lima <laughs> ya, <Susukainya> Arul Hazri, Khatijah Harun, uh, Senia, ya, uh, Norani 190 guys. Chess, so to make it 200. Ma Mas Linda, Maulida. Maulida Sari, Ana Dwinda Dasbud, Sofia Abdullah, Intan, siapa tadi? Intan Sumaya ke? Ah uh, ya, tadi nampak nama Intan. Iriani Nur, Azrina Adam, Ramini Hussein, Ojalin, Muhammad Akmal, Rifah Dasbud, siapa ni? Rabiatul aznin rabi' at, rabi'atul uh, aznin ya ya sebab itu jawi ya azmi abu Hassan ya ririna Hamzah, oh 2006 dah ya arifinu finu ya siti suhaila muhammad amin zailani daud hairul hazri ya intan sumaya betul lah intan sumaya amira nur iznur firzana maulida sari tadi tu Anak Duenda sebut Hanida Abdul Hamid in, uh, Kamariah Soleh ah. Okey, Ain Abu Hasan, Nur Aina dan yang lainnya lah ya. Aziz Abdul Aziz. Baik, 226 share, Tok Abah janji tadi masuk 200 kita sambung, kita sambung. Ha, kita sambung topik semalam sebenarnya. Ha iaitu petua menegur dengan berhikmah bahagian yang ketiga. Ha, so this is the third day of a discussion on petua menegur orang. Ingat pesan Omar Al-Khattab, orang yang paling aku cintai ialah orang yang menegur kesilapanku. Jadi Umar sangat suka. Mungkin selepas habis topik ni kita akan bincang bagaimana cara nak menerima teguran ya. Ha, mungkinlah ya. Ha, kalau kita panjang umur, Kita akan share macam mana nak menerima teguran daripada uh, orang ramailah. Siapa-siapa pun tegur kita, how we respond. Ha, sebab kebanyakan orang kecil hati, sedih, sentap, uh, apa ni? Ah uh, defensive, melawan balik, eh lah, macam dia je tahu kita ah uh, so, macam dia lah pandai yeah, yeah, dia tegur yeah. orang ya, dan sebagainya. So semalam kita berhenti kat nombor tujuh. Tujuh tu bagi kata apa? Gunakan undang-undang minda dengan hikmah dalam kita menegur. Ini tu apa sebut pada ibu bapa, pada guru-guru, pada uh, asatizah, pada siapa-siapalah, kaunselor. Sebab manusia berfikir pakai gambar. Kalau kita nak tegur orang, ya, kita kena tegur dalam bentuk yang orang faham. Semalam pun, Uh, anak taubat nombor dua, masyakir, ana kata bah ajar apa ni Syakir macam mana nak bercakap orang cara orang marhain. Ha uh, kata kata seorang guru taubat berfikirlah macam pendeta. Ya, yeah? tapi sampaikanlah ya yeah? dalam bahasa yang difahami oleh rakyat jelata. <laughs> berfikir macam pendeta, macam pakar, macam expert, macam orang yang banyak ilmu. Okey buat. Ya, yeah? uh, berfikir macam pendeta tapi bercakap untuk orang rakyat jelata, orang biasa. Orang yang melata-lata ni boleh faham. Bila orang biasa faham, orang yang bijak pandai faham tak? Tak payah jawab lah. Ya? Ha, so, kita gunakan undang-undang minda dengan hikmah. Bila kita bertegur menegur dengan memahami undang-undang minda. Contoh, tahu sebut semalam, manusia berfikir pakai gambar. Ha, jadi, kita cakap apa pun kena ada gambar atau budak dalam kepala tu. Kamu kena bermotivasi. Kamu kamu kalau bertindak kena dengan inovasi. Ya, ayu kena ada kata tuan tu uh, berfikir dengan cara globalisasi. Ha. Gapo dio sasi-sasi warna banyak sasi ni, ya. Yeah. Adakah macam itu tak ada makna. Berfikir cara globalisasi tu gapo dio. Ah, uh, kita kena berfikir di luar kota supaya ianya sesuai untuk satu alam. Ya, yeah. ingat satu dunia kita adalah connected. Semua orang Islam bersaudara contohnya ya. Yeah. So kita dengan orang Syria dengan orang Palestin dengan orang apa nama apa nama mana-mana satu dunia we are all interrelated nah tu apa beli pergi ke palestin banyak tahun yang lepas 5 6 tahun lepas kot 5 tahun kot ya so sampai kat sana apa kata tua guy seorang profesor mantan profesor welcome back to your land kami pun terkesima juga ha ya rasa saja sejuk hati dan hibur lah ya yeah, welcome back you are not a visitor this is your land welcome back welcome back home Uh, kita orang Malaysia sampai ke Palestin kata apa-apa pem, ni uh, pemandu pelancong selamat datang selamat kembali ke tanah air anda uh, tak tersentuh hati kita this is your land yeah? Uh, so yeah so our struggle is your struggle our fight is your fight uh, gitu uh, jadi kita pun nampak lain, lain diberi gambaran dalam kepala kan uh, manusia pun fikir pakai gambar bukan kata kamu kena bermotivasi bangun tidur pun kena bersemangat Bangun tidur, terus senyum. Ada gambar tak? Ha, gambar orang senyum. Bangun tidur, terus senyum. Angkat tangan untuk berdoa. Kalau boleh, menghadap kiblat dulu. Menghadap kiblat dulu. Angkat tangan berdoa. Lepas tu, doa lah selama 20 saat. Ada gambar tak? Ter, ter, terbayang tak dalam gambar? gambar Rangka tindakan. Aku bangun, duduk, senyum. Nampak gambar ya? Nampak gambar. Lepas tu, aku senyum. Aku menghadap kiblat. Aku berdoa. Doanya lah. Doa bangun tidur. Doa waktu pagi. Allahumma inni asuka iman nafiyah wa rizqan Wa malam tak so, bukanlah. Kamu kena bangun pagi dengan penuh semangat. Satu fikiran positif waktu pagi sepanjang hari jadi hebat. Bagus kata-kata tadi, tapi tak ada makna. Sebab manusia berfikir pakai gambar. Nak menegur, pastikan faham undang-undang minda. Lepas tu, orang bertindak ikut gambar dalam kepala. Kalau gambar tu jelas, dia akan mudah bertindak. That's why, kenapa anak aku ni 10 kali aku cakap, 20 kali aku cakap, dia tak bertindak pun. Sebab dia tak ada gambar dalam kepala dia tak boleh bertindak sebab no clear picture in the mind faham ke faham faham nombor tiga otak lelaki dengan otak perempuan tak sama bukan tak sama sangat berbeza Aha, ya? orang perempuan ikut kajian banyak fokus gunakan dia gunakan otak kanan otak kiri tapi banyak diperanggai oleh otak kanan feeling emotion kasih sayang kemaafan otak kanan Orang lelaki banyak pakai otak kiri dan jarang pakai otak kanan bila merespon. Ha, uh, orang lelaki, lelaki ni dia compartmentalize. Kata pakar yang mengkaji. Bukan Tok Abah ya. Tok Abah cuma pelajar yang bersetudian. Ha, uh, orang perempuan dia pakai otak kanan, otak kiri serentak. Orang lelaki-lelaki dia pakai banyak otak kiri. Logik, fakta, ya, yeah. non-emotional. Ya, yeah. uh, so dia practicality, tanggungjawab, apa uh, nama, logical, Uh, systematic, itu cara orang lelaki berfikir Mana lebih baik? Dua-dua bagus Dua-dua kena diseimbangkan ya, yes. Itu sebabnya tidak akan sempurna hidup seorang lelaki tanpa wanita ya, yeah. Begitu juga sebaliknya uh, Kita lengkap melengkapkan Allah Maha Besar Nampak tak? Uh, dan dan apa yang kita Santapan rohani Santapan minda mempengaruhi fizikal Santapan fizikal mempengaruhi minda apa yang kita makan mempengaruhi kita personality. Dan apa yang kita masukkan, garbage in, garbage out. Kita fikir yang baik-baik, badan kita sihat. Kita fikir yang negatif, badan kita sakit. La, itu undang-undang minda. Ha, jadi ini bagus sikitlah. lah. Ada 17 undang-undang minda. Mungkin tak apa pun dah, bukanlah janji tapi kita berazam. Ha, kalau panjang umur, tak akan terangkan. Bagaimana nak memahami undang-undang minda dalam kita menangani hidup kita. Ha, so, tu semalam gunakan undang-undang minda dengan hikmah alright kita sambung lagi ni oh sebelum tu <laughs> lupalah program kita dibawakan oleh premium coklatih premium coklatih ya. dan minuman sehat pagi tadi pun tak apa kena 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 satu mug ya. maka mudah-mudahan bersemangat tak lapar bertenaga hari ni pukul 10 sampai 12.30 bersama dengan majlis perbandaran keluang ya, topiknya ialah Uh, Ramadan sebagai titik, -titik perubahan untuk mencuci kalbu, mencuci hati. Uh, so, tak apa excited. Yeah. Dua setengah jam, ya. Yeah. Uh, itu pun apa, uh, dengan tanpa minum air tu. <laughs> semalam bercakap tiga setengah jam dengan para setiausaha dan pelajar dan cegu-cegu peserta khusus bagaimana memperkasa aura dan karisma tu abang excited semua beratus peserta ya yeah, semalam uh, patut berhenti pukul 12 saja tapi sampai satu setengah dengan sesi soal jawab dan sebagainya banyak soalan yang menarik dan penting uh, yang Tuan Abah dapat santuni uh, so terima kasih kepada semua peserta semalam ya yeah, cukup sangat Tuan Abah sangat bahagia dan malam tadi pun doa agar orang yang mengikuti program Tuan Abah akan Allah bagi hidayah tersentuh kolbunya dan berubah moving forward dan kekal dengan amalan yang positif uh, dan Tuan Abah lepas ni akan buat satu program pada bulan Mei nanti Tuan Abah lupa oh hujung bulan Mei Lepas raya lah Tak salah tu apa 23 ke 24 Mei ya? Ha, ada dekat link kat atas tu Ada dekat link ya? ha, <laughs> Tak apa lupa dia punya tarikh Sebab baru uh, bincang semalam Bukan baru bincang semalam Baru diberitahu semalam Tarikhnya ha, uh, Kita bincang ni dah lama ya, Kita plan ni untuk satu tahun ya? So awal tahun kita nak buat perancangan Kita akan buat program untuk uh, Supervisor as a problem solver ha, Itu tajuk yang kita akan buat Itu seronok ya Tak apa seronok sebab kita semua adalah pemimpin ya supervisor ni pemimpinlah pemimpin pertengahan ya manager top management lepas tu staff dan sebagainya tengah-tengah tu ada supervisor ya maka dan executive lah so kita ni semua pegawai tengahan ya pegawai pertengahan middle level management <laughs> dan kita ni lah yang akan menyampaikan informasi maklumat kepada bos menyampaikan maklumat daripada bos kepada staff, ya kita bantu staff ya merangsang mereka selesaikan masalah, bantu mereka untuk berubah, bantu untuk membangun. So tajuk untuk program uh, untuk supervisor ialah super, supervisor as a problem solver. So kita ni sebagai supervisor kita bantu ya anak buah kita untuk selesaikan masalah. We don't solve the problem, we help and facilitate. Oh mungkin tukar sikit ya. Um, supervisor as a uh, the apa ni problems so facilitator yeah, facilitator of problem solver whatever lah nanti kita adjust ya yeah. uh, so tuan excited sangat akan mengadakan program tu selepas raya uh, kita war-warkan sekarang sebab nak minta izin boss send your staff ya yeah, yang at the supervisory level uh, baik CC chief Club pun supervisor baik supervisor baik pegawai eksekutif eksekutif baru ya yeah. Ini semua at the supervisory level. Uh, so mereka ni semua Relevant ya yeah, untuk datang ke program taubat pada tak salah taubat hujung bulan 24 ya yeah? 24 Mei. Ha taubat dah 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 confirm dah dalam, dalam kemala, kepala dah terbayang. Ada gambar 24 Mei. Ha uh, sebab Tok Abah ingat gaji 25. So 24 apa nama kita ada program tu masa tu gaji tak ada. <laughs> tak adalah ya yeah, no problem. Itu uh, bulan Syawal. So Kita kepala dah settle lah ya Raya dah habis Kuih raya masih ada lah ya. Yang, yang kuih-kuih kering ada lagi Biskut-biskut ada Sekut-sekut eh, Sekut-sekut ada lagi eh, Ya yeah. Dan of course program kita dibawakan oleh eh, Apa nama PPIT ya PPIT Pusat Pengajian Islam At-Tahibin eh, Mereka ya, sedang membangunkan satu Kompleks untuk Pondok-pondok warga emas pondok-pondok agama untuk belajar agama ya dan sebagainya 80 unit kebanyakannya kebanyakan dah siap tapi kita perlu dan ada juga pusat tafiznya ada dewannya ada apa nama one stop centernya ada dobi ada kedai ya ada uh, perpustakaan awam sikitlah ya so insyaallah lah ya kita perlukan lebih kurang uh, hampir 4 juta dana dan untuk menyiapkan pada tahun ini segera ya supaya dapat digunakan beroperasi bulan Jun ataupun Julai tahun ini insyaAllah. Dan dengan bantuan anda, apatah lagi Ramadan Karim. Waktu yang saling paling apa nama mustajab untuk uh, berinfak, bersedekah dan sebagainya. Dan tanya kepada semua ya, yeah, yang bersedekah subuh okay. pagi ini. Dengan pahalanya kita niatkan untuk orang yang tersayang yang masih hidup atau sudah tiada. Dan kita berdoa lah. Selesaikan masalah kita satu persatu. Uh, sebab doa semasa bersedekah sangat-sangat makbul. Siapa kata? Ulama kata. Ah ya, boleh Google lah. yang Google, Google. yang turunnya okay, dua malaikat eh, bersama setiap Muslim eh, uh, mukmin semasa subuh. Dan of course jangan lupa tabung korban. Kita menabung untuk berkorban sebab uh, bulan tujuh dah raya haji uh, tak salah tu abang dua belas ya. ya. Kebetulan haji tapi masa itulah kita uh, akan melakukan ibadah korban ataupun untuk mereka yang nak akikah belum cukup dana, kita menabung. Secara online, semuanya online. Sistem tabungan diluluskan oleh bank negara. Ada syariah, apa nama panel syariah, ya, Ustaz Al-Tua'a. Ya. Memang insyaAllah user friendly, sono dan ramai yang telah terlibat sama. Jom, sama-sama menabung di tabung korban. Ya. Dan jangan lupa PPIT tadi. Ya. Ada link ke atas untuk menerima. Ya. This is the time untuk membina ya, istana di syurga insyaAllah. Ya. Okey. Sambung semalam undang-undang minda nombor 8. Ha, tip nombor 8 untuk menegur ialah fokus kepada isu yang dibincang, elak ungkit atau kaitkan dengan perkara-perkara lain. Kalau kita nak menegur orang, jangan awak ni kan sejak kahwin. Allah sejak kahwin. Ya, kahwin tu nikahnya bila? Tak lama manalah baru 35 tahun. Nikah Baru 35 tahun. Sejak kahwin, awak kalau buat kopi memang tak pernah. Betul? Ya Allah. Dalam tak lukanya. Ya? Yeah. Yeah. Isunya ialah hari ini ialah kopi hari ini. Tak berapa ikut cerita rasa. Mungkin dalam makcik tu tak, tak, tak nampak ke whatever. Puasa-puasa terlebih kata kurang. Dia punya cakap apa? Sejak, kah, sejak kahwin. Padahal tip yang sewajarnya ialah fokus pada isu yang dibincang sekarang. Isu sekarang jangan kau kaitkan 35 tahun yang lalu punya kes. Ya Allah, sedihnya, lukanya, dalamnya. Nampak tak? Ha, memang awak ni kan tak pernah. Ha, dia dia ekstrim, dia ekstrim. Tak pernah bertanggungjawab. Tak pernah bertimbang rasa. Tak tak pernah. Tak pernah. Bayangkan. 30 tahun bersama, tak pernah. Oh, awak ni memang daripada dulu sampai sekarang pengotor. Daripada dulu sekarang pengotor. Padahal isunya terlupa nak alamak kemaskan meja ke kemaskan bawah meja. Cucu-cucu ke anak-anak berjatuhkan apa nama ha. Krams krams ataupun ialah nasi yang ya Allah hari ni punya isu fokus pada teguh isu hari ni ya anak kita terlupa nak kemas tempat tidur jangan kamu ni memang tak pernah bertanggungjawab yang masalahnya tak kemaskan tempat tidur Yang simbol sampai tak bertanggungjawab ni Kenapa? Ha, jadi pesanan yang sangat kritikal Fokus pada isu Yang dikomplain tu Yang dibincangkan tu Elak ungkit atau kaitkan dengan Perkara-perkara lain ya, ini, ini boleh membunuh semangat Merosakkan emosi Melukakan apa perasaan Hancur luluh ya, hati Bayangkan ini yang berlaku Once upon a time, a couple. Mereka ni uh, ala pasangan yang agak remaja lah ya. Suami 70 kan eh, 65. Isterinya 60. So remaja lah, remaja, remaja antik, remaja antik. Suami baru 65 tahun. Isteri baru 60. Datang kepada Tok Abah sebab apa? Anak bungsu... minta buat appointment supaya mereka ni apa uh, penama batalkan uh, niat untuk bercerai. Alah budak-budak, umur 65 dengan 60 yang cantiknya mereka baru sebulan balik balik haji bukannya umrah ibadah haji dan mereka datang selepas bergaduh bagi anak agak anaknya tak tahan Disuruh jumpa Tok Abah ya, manalah tahu dapat bantu mak ayah mereka yang bergaduh macam nak bercerai lah ha, tanyalah apa ceritanya pakcik pakcik dengan pakcik ha, ni lah macam kau ni tak pernah sedap buat kopi sejak sejak apa nama kahwin? Sejak kahwin. Kahwin pun dah 40 tahun. 40 tahun berumah tangga. Isunya apa? Balik haji you. Ah, baru sebulan. Hajah haji, ya. Ah, kalau haji yang mabrur ke makbul ke berubah perangai. Ya, ah, tapi itulah ya dia ungkit. Ya, dia ungkit semua. Pak cik kau ni pula memang ah dia ungkit sejak kahwin. Isunya adalah isu sikit. Ala the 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 what you call it the breaking point. The apa ya? Yeah? The straw that break the camel's back. <laughs> orang putih cakap. Orang putih cakap. The straw mean perkara terakhir yang menyebabkan dah sampai kepada mana limit, limit hard dah. Ha, uh, go beyond the threshold level lah. The, the the straw that break the last straw that break the camel's back. Orang putih pun Buat-buat peribahasa. Ya. Ada ke... Ya, rumput kering. Ya, yang terakhir letak je kat belakang. Apa nama? Uh, belakang belakang unta tu. Terus patah pinggang. ya <laughs> Patah pinggang. Sebab maksudnya dah. maksimum lah tu. Uh, so, what is the breaking point? What is the threshold level? Uh, what is the... Apa nama? Uh, uh, punca pemecah belah. Uh, so... Tu so, bila tak Abah dengar sejam setengah dekat dua jam juga melayan orang tua ni. Tapi lah tu Abah gagal lah. Gagal bantu. Ha, sebab mereka memang bukanlah orang tua tidak boleh dididik. Boleh. Tapi mereka iyalah Allah nak uji kan. Ha, so amat berat ujian mereka. Ya, umur dah 65 dengan 60. Berumah tangga 40 tahun. Ya, ha, ya, anak bungsu pun dah 30 tahun. Anak bungsu 30 tahun ke? Haa. 26 nak bongsu 26 <laughs> ha, masa jumpa Tok Abah tu ya. Allah kebar. so akhirnya mereka bercerai lah sebab itulah kalau tegur menegur dia tak fokus pada isu semasa yang terkini tapi dia kaitkan dengan semua dia ungkit balik pemberian kalau kita beri orang buat baik kat orang kita ungkit berdosa dan hati kita jadi kotor takut-takut tak dapat pahala mengungkit ha, salah satu punca rezeki tertutup mengungkit pemberian yang lalu. Aku dah berapa tak tak bulan aku belanja kau. Tak tak minggu dah bertahun aku belanja kau. Ha diungkit. Bila kita mengungkit maka akan tertutup pintu rezeki. Ya, ha, salah satu ni ini ulama punya ulasan kepada maksud hadis. Ha, so guys, bila tegur menegur fokus pada isu yang dibincangkan. Bila, saya tak nak bincang perkara lain cuma dengar ingat toba kata apa sebelum tegur Gosok, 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 baru injek Puji, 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 puji Baru tegur Haa, uh, ya yeah? uh, So, mudah-mudahan lah uh, So, ini akan dapat betul Dan, dan kita janganlah ungkit Atau kaitkan, ataupun uh, Kata orang tu uh, Libatkan isu-isu lain Kita tadi Suami tadi tu Marah anak Isteri kecil hati, sakit hati Haa, uh, tu Cakap mesti kasar. Dengan saya pun tak pernah lembut. Dengan anak Tadi nak tegur suami berkasar dengan anak. Ya? Lepas tu dia kata, awak ni dengan keluarga saya pun, dengan saya, dengan orang. Dah, dia kait, dia ungkit semua. Haduh, agak-agak selesai tak masalah? Tak, masalah tu bukanlah kecil. Masalah yang quite simple. Bukannya kecil ya, simple. Yeah? Uh, straightforward, jadi kompleks. Sebab dah dikaitkan dengan isu-isu lain. Ha, uh, selesai tak masalah? Tak, makin parah masalah. Jadi teguran itu tidak berhikmah. Ya, yeah. ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ya, yeah. suruhlah ke jalan Tuhanmu wahai Muhammad dengan hikmah. Nak menegur sampai cara merosakkan hati, membunuh semangat, yang yeah. mengeruhkan situasi, uh, lebih baik diam. Jangan bercakap bila marah, jangan berjanji bila tengah seronok gembira. Jangan berjanji waktu sedang sangat gembira takut janji awak melampaui batas tak tertunai. Jangan bercakap waktu tengah marah takut menyesal sepanjang hayat. Telajak perahu boleh boleh reverse, boleh undur walaupun tak ada gear. Ya, telajak cakap badan binasa. Ya. So, tip nombor 8. Ya, fokus pada isu. Nombor 9 Ah, uh, ni berkaitan juga dengan nombor 8, fokus pada isu yang dibincang, nombor 9, kalau nak tegur, tegur cara khusus dan jelas. Ah, uh, elok elok elak teguran yang kabur. Masalah awak ni ialah masalahnya tentang sikap. <tik> <tik> okay, nak tegur orang, masalah awak apa yang awak buat ni semuanya sebenarnya berkaitan dengan sikap. Kan kabur tu? Kabur. Sebenarnya dia nak tegur dia datang lewat. Dia selalu delay ataupun lewat bertangguh-tangguh. Yeah. Ya? Uh, itu isunya. Dia boleh cakap, ni sikap awak lah ya. Sikap awak yang kadang tidak pasti ya, penuh dengan apa nama kata tu. <laughs> apa nama. Perkara-perkara uh, uh, yang kadang-kadang tak sepatut awak fokus. So dia berkabur sampai orang ni confused. Apa benda aku, dia nak tegur tentang apa ni. Ya? Yeah. Uh, tegur secara khusus dan jelas. Elak daripada teguran yang yang kabur dan kalau boleh tegur dengan tenang jangan marah-marah ya yeah? sebab bila awak naikkan suara orang perempuan akan terluka orang lelaki akan terus tersumbat ke, telinganya ke, ke, orang lelaki dia kalau dia naikkan suara dia terus turn off dia punya hearing aid ha, <tuh> dia terus tak nak dengar orang perempuan akan terluka hati bila naikkan suara uh, jadi nombor sembilan tegur dengan khusus dan jelas ya yeah, sudah so tentu dah kita berdak takaruh dah puji-puji ta, ta puji sebenarnya ada satu aja saya nak tegur ni kalau awak betulkan yang ni insyaallah ayat awak akan jadi lebih hebat lebih positif lebih ha, berwibawa ya aura awak lebih hebat karisma awak akan lebih mantap iaitu uh, ah yeah, ya uh, awak yang lepas mandi pakai lah Ini ni sebab petang aja, juang kat tangan aje lalat yang terbang pun akan pitam Uh, yeah. Satu pejabat dah mula apa nama pakai kuyuk, yeah. tempal kuyuk yeah. sebab puasa-puasa tak boleh makan panadol ataupun paracetamol <laughs> ya yeah. sebab dia punya body odor, bau bau tiok, bau baung bau tiok. Eh uh, Allah, ni kisah benar. Kisah benar ya. Yeah. Ramadan, Ramadan tiba. <laughs> dia terlupa nak pakai perfume, pakai deodorant. So Allah, bila masuk je pukul 12, pukul 1 Allah, satu, satu, satu Dia bilik pejabat aircon you, uh, you. Jadi uh, Bukan risaukan Covid-19, Omicron oh, Ni? Oh my god Tiok dia bau Kau faham ke faham uh, Ini kisah benar ni uh, So, nak tegur macam mana uh, Tok Abah pernah Orang, orang orang tanya macam mana nak tegur kawan yang Dia punya tiok bau yeah. Bau-bau badan dia, Ya Allah, teruknya kami tak tahan satu pejabat. Tak apa, ingat iklan masa belajar di Amerika. Dia yang dalam satu lift. Yeah. So, orang tergurus orang tu. Yeah. Oh, you, you, so nice smell. What what perfume did, did, did you use? Oh, ah, dia pun cerita dia. Yang seorang ni kata, I never put on any perfume. Semua jawab, yes, we know. <laughs> satu <per> <laughs> lift jawab, yes, we know. Ah, maksudnya apa? Dia memang bau busuk. Busuk satu lift dah tak tahan. Air tak pernah pakai perfume ataupun deodorant. Dia dia boleh bangga cakap, kami air tak pernah pakai. Semua dalam lift jawab, yes we know. <laughs> tahu apa pun ketawa. Yes we know. Fahamlah kan? Satu lift tak tahan bau. Hmm. Kau dah faham lah. Ni, ni poso poso pagi-pagi tak payah cerita lah. Tapi tu apa tak mengumpat siapa-siapa kan? Ini bagi contoh. Uh, yeah? Uh, so, tegur cara, cara khusus. Ha, sebabnya tak apa pun pesan Bila Cari yang baik So kita Awak ni kalau lepas mandi ya, Wangi Segar Nampak fresh ya, So kalau boleh Ini ha, dia Saya rekomenkan Deodorant ni memang bagus ya. Di samping dia Memutihkan ketiak Memutihkan Sebab ada Apa nama Mutiara <laughs> Mutiara dengan madu Madu pula Madu tualang ya. Ha, so dia memutihkan ketiok, ya, Kalau tak putih juga Akan tanggal Apa ni kulit ketiak ha, So, pakai pagi-pagi Sampai petang Tu dia Tu dia Cenggini cik Cenggini sampai petang ha, Jadi kita Jangan kamu kan, kami tak tahanlah dengan yang bau, bau, bau macam ketiak sapa busuk, la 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 Haa, Tak payahlah tegur macam itu. Ya, kita, ni contoh lah. Di samping doakan dia dan sebagainya. Alright? Tip nombor sembilan. Cara menegur dengan hikmah Tegur secara khusus Jelas, spesifik Elak teguran yang kabur ya, ha, Tegur dengan tenang Dan uh, penama. Uh, elakkan daripada bertengkar Naikkan suara, masukkan emosi dalam teguran Ini akan merosakkan hubungan Di samping gagal Impak ataupun gagal menyentuh kolbu Orang yang ditegur Jelas? Jelas So, nombor 8 sudah nombor 9 sudah. Ha, nombor 10 pula. Tip nombor 10. Ah ha, ni seronok ni. Tapi sebelum tip nombor 10, ingatkan balik uh, ah iftar kita pagi ni dibawakan oleh premium coklat, minuman lazat berkhasiat, ya. Yeah. Ha, so stok dah sampai. So ramai orang dah memang stock up untuk untuk berbuka puasa, bertarawih, bertenaga. Malam tadi tok Ta abah tarif pun 23 rekanan. dengan dengan witir. Alhamdulillah ya orang tua umur 71 ya ha, sebab bantuanlah semua ya dengan Allah punya kuasa dan kita pun ikhtiar dengan premium coklat pagi tadi pun tak bang bersahur dengan premium coklat satu mark ya mudah-mudahan bertenaga sebab pukul 10 sampai pukul 12.30 mungkin sampai pukul 1 juga tak akan berwebinar dengan uh, warga uh, majlis perbandaran Keluang Johor ha. ha, ha. tunggu sat lagi Anamai ya kita datang ya dan ya, tunggu ya orang majlis pembenaran keluang uh, the keluang men and the keluang woman <laughs> keluang men keluang woman ya ah uh, tak apa suka kartun keluang men ya uh, so kita akan jumpa dengan keluang men dan keluang woman pukul 10 pagi uh, bagaimana kita nak menyuci kolbu ya dan dalam Ramadan dan seterusnya lah uh, ini pukul 10 nanti so tak apa dah bestialah ya uh, insyaallah Ha ni ya, Tok Abang nota pun dah cantik dah siapkan. Mungkin dia orang dah dapat pun dalam bentuk PDF ataupun dah buat hard copy. Dan jangan lupa ya. Ha Tok Aba punya program pada 24 Mei. Ha, ha, ha sebulan lebih. Ha kita bagi peluang lama-lama sebab bos-bos, ingat dan staff supervisor minta izin daripada bos. Ha yang lepas saja raya attend webinar Tok Aba pada 24 Mei ya. Supervisor, supervisor sebagai as as a problem solver. Ha, bagaimana supaya dia nak, nak nak nak, merangsang kaki tangan yang yang kurang prestasi, kaki tangan yang ada masalah. Tu apa dapat kajian? Kajian Tok apa? Ada berapa? 13 jenis pekerjaan bermasalah. Eh jenis pelajar pekerja masalah ni beribu-ribu, tapi Tok apa kumpulkan kepada 13 jenis yang besar. 13 kelompok besar, kluster lah. Ha, 13 kluster pekerjaan bermasalah. Jadi macam mana supaya dia nak selesaikan setiap kelompok ni? eh, uh, punca dan solusinya. Ah, uh, Tuan Abah dah, dah, kumpulkan tu. Maklumat kajian tu. Tuan Abah nak share dengan para supervisor. Bagaimana nak memotivasikan, bagaimana nak disiplinkan, disiplinkan bagaimana nak membentuk apa nama teamwork. Ah, uh, nak merangsang teamwork yang mantap. Satu hati, satu fikir, satu hati. Wow, seronok. ya, yeah, Tuan Abah seronok sangat untuk kongsi dengan para supervisor. Supervisor as a problem solver untuk kelangsungan organisasi tarikhnya 24 Mei. Uh, put ya yeah, mark on your calendar ya yeah, temu janji dengan Tok Abah 24 Mei. Supervisor minta izin ya. Yeah. Uh, Tok Abah tak tahu detail lagi dia punya apa nama uh, costing semua tu nanti you tengoklah kat link atas tu. Ada lah link uh, ya yeah, kat komen ping kat atas. Ha, uh, dan jangan lupa untuk mereka kita sama-sama ingat ingatkan kita berinfak untuk PPIT Pusat Pengajian Islam Taibin Cemur Perak Tok Abah sebagai penaung ya yeah, uh, Allahyarham uh, Atuk Datuk Tok Abah seorang Pemas pemastautin ketua kampung di kampung Cik Tana ini Tanah Cemu dan ni tanah tu dia dia tanah hak milik di bawah jagaan Maib tanah tanah apa nama wakaf ya ha, dan kami dalam PPAT mengusahakan membuat uh, kata tu pondok 80 unit pondok warga mas Uh, ya yeah. dan juga dengan uh, pusat tafiznya dengan dewannya dan sebagainya one stop center uh, so kita perlukan lagi 4 juta untuk siapkan kita punya complex tu dan insyaallah ya yeah, dengan ra semangat Ramadan semangat infak dan Ramadan akan dapat dikumpulkan dengan bantuan banyak pihak yang orang Singapura pun ada tolong orang Brunei orang satu negara tolong sikit-sikit ya ah uh, penduduk apa nama negara kita pun yang orang Islam pun ada berapa 16 juta lebih ya yeah. Uh, so kalau seorang apa nama ringgit pun dah 16 juta kalau seorang ringgit ha uh, segitulah ya yeah. insyaallah boleh insyaallah memang banyak orang mengutip dana so tak apalah ya yeah. kita bagi-bagi ya yeah. ha uh, dan jangan lupa tabung korban ya yeah. kita menabung untuk melakukan ibadah korban dan akikah di negara kita Uh, ada Link kat tabung korban Tokbah juga sebagai Dia punya duta Dan juga Apa nama spokesperson lah Ya yeah? uh, Untuk tabung korban Ya yeah? Seronok Seronok kita buat kebaikan Bukan sekadar Bulan Ramadhan Kita bukan hamba Ramadhan Kita hamba Tuhan Hamba Allah Tapi Ramadhan sebagai titik perubahan Jom kita berubah Ya yeah? Mulai Ramadhan Bukannya kita berubah Dalam Ramadhan Kalau dalam Ramadhan Maka Makanya kita hamba Ramadhan Kita hamba Allah So Ramadhan titik perubahan And kita maintain forever Alright Nomor 10. Ah ha, lagi tak boleh kena stop bimbing bimbing dan apa namanya orang yang kita tegur tu dan kenal pasti apa punca masalah dia dan apakah alternatif solusinya. Ha, ya kita bimbing orang yang kita nak tegur tu perlahan-lahan kita kita bimbing dia bagi idea bagi kita bincang jom kita bincang. Agaknya agaknya apa punca masalah awak ni. So dia akan bagi pandangan kita pun ulas ulas jadi kita kita cuba bantu kadang orang yang bermasalah dia tak tahu punca masalahnya dia tenggelam dalam masalahnya. So kita bimbing dia untuk kenal pasti apa punca masalah dan bimbing bukannya tolong selesaikan kita bimbing dia. Dia kena selesaikan sendiri sebab dia yang akan bertindak. Jangan kita pula bagi bagi idea macam mandai-mandai. Sebab mana kita tahu apa yang dia mampu buat dan tak mampu buat. Ha, so kita sebagai fasilitator, kita sebagai mentor, sebagai coach, kita bimbing untuk kenal pasti masalah. Kita bimbing orang yang berkenaan tu dengan possible alternative solution. Kita bincangkan apakah alternatif-alternatif yang kita boleh, yang beliau boleh gunakan untuk selesaikan masalah dan kita bimbing dia untuk pilih alternatif yang terbaik. Ha, kita bimbing dia yang buat keputusan, dia yang pilih, dia yang bagi cadangan. Ha, apa, apa, apa pula? Kalau nak minta nasihat kat siapa ya? Ha, kita bagi tanya. Ha, saya boleh minta nasihat kat mak bapak saya, kat pakcik saya. Kat sebelah mata itu ada ustaz, ustaz pencin. Dia tu memang bagus. Uh, Ustaz Man tu, Ya Allah. Ha, uh, so, ok, bagus. Bagus. Uh, tapi uh, masalah ni masalah uh, berkaitan dengan kewangan. Uh, saya ada juga beberapa orang kawan ke AKPK. <laughs> ya? Yeah? Dan agensi kaunseling dan pengurusan apa nama kredit. Ha, uh, AKPK. Uh, bos dia pun saya kenal. Staff-staff dia ramai yang saya kenal. Kalau awak perlukan apa nama apa nama uh, rujukan saya boleh rujukan awak kepada uh, kakitangan pegawai AKPK untuk bantu restructure dia punya hutang dan sebagainya ya yeah, uh, mudah-mudahan mereka akan dapat bantu beri nasihat ha uh, ya yeah. so kita bagikan alternatif ya yeah, kita bimbing dia untuk cari alternatif solusi dan bimbing untuk pilih alternatif yang paling optimum yang munasabah uh, dan kita apa nama pastikan dia lebih tenang dan lebih jelas untuk bertindak. Tahu apa nak buat step by step. Nombor 10, tip nombor 10 memberi teguran ialah bimbing untuk kenal pasti punca masalah dan kita bimbing dia untuk menarikasi satu persatu dan apakah teknik ataupun strategi untuk menangani masalah. Kita bimbing, kita bukan sesakan masalah, kita bukan bagi solusi. Kita bimbing dia untuk mencari solusi. Sebab kalau datang daripada dia sendiri, dia punya zuk lain, dia punya komitmen lain, dia punya sense of belonging lain. Ini bukan cadangan aku, ini bukan kena aku, ini adalah Kamsah yang punya suruh. Ha, lain tau. Jadi kalau tak berjaya, dia akan beli. Ini adalah Kamsah mana mandai ni. Dia aku ikut cakap dia, tak jadi pun. Ha, tapi kalau aku dah buat cara aku dengan bimbingan Fadilah Kamsah, ha, aku bertanggungjawab. Kalau berjaya, akulah yang usaha. Ya, kalau gagal, akulah yang apa nama silap. Ha jadi tak salahkan siapa-siapa. Be accountable and responsible. Nombor 10. Ya. Yeah? Jangan eh awak ni kan selalu datang lewat je. Eh berubah. Yeah? saya tak nak lagi awak lakukan kesilapan yang sama. Cuba bincang. Apa agaknya antara punca dia lewat datang? Sebab dah banyak kali dia lewat. Ha cari punca-punca punya. Punca. Oh, rupanya dia lewat sebab dia terpaksa menguruskan mak dia yang yang dah lumpuh ya. Dia mandikan mak dia, dia bedakkan, dia siapkan bawa hantar ke rumah kakak dia untuk kakak dia jaga. Waktu pagi sampai petang, waktu malam dia bawa balik. Oh, dia rupanya anak yang soleh. Ya, tu sebab dia terlewat sebab dia terpaksa mengurus mak. Dia, dia bangun pukul 4.30 setengah pagi tiap-tiap hari untuk menguruskan masak untuk mak dia kuruskan mak dia lepas tu hantar ke rumah kakak baru datang ke pejabat. And then yet, dia lewat 15 20 minit hampir tiap-tiap hari. Tapi dia pekerja yang sangat baik ha, uh, Nampak? Jadi mungkin sebab dah tahu Latar belakang ni Yang Tok Abah berikan ni contoh-contoh sebenar tau ha, uh, Jadi bila bos dah tahu yang Oh dia lewat sebab ini Agak-agak apa jadi pada bos Makin marah, makin benci pada Staff yang selalu datang lewat Tak, dia akan bersimpati Akan ada compassion Akan buat alternatif Bagi flexible time Alright awak mungkin boleh datang pukul 8.30 dengan izin ya. lepas tu um, apa nama awak gini dan masa lunch hour gini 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 dan ataupun awak mungkin bawa balik kerja mungkin tak payah stay back petang sebab ya, awak kena urus mak awak tapi awak pastikan sekian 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 so bagi alternatif ya untuk dia dapat win win dapat jaga mak dia dapat berbakti dapat buat kerja dengan bagus dan dapat image yang positif bukannya dia ni Kaki ponteng. Lewat datang. Bos buat-buat dek je. Ha, tapi bos kena explain dalam mesyuarat ke. Ya, kepada semua staff lain. Kenapa si Ahmad ni dia bagi kelonggaran untuk datang lewat. Kalau semua tahu dia ni menjaga mak dia yang uzur. Sekian, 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 sekian. Saya yakin satu pejabat akan bersimpati. Malah memberikan bantuan yang sewajarnya. Bukannya mengutuk, mengecam. Ataupun... Uh, mem memandang sengit ya yeah? serong terhadap sengit memandang sengit memandang serong terhadap si Ahmad tadi ha ah, gitu ya yeah? ha, so mudah-mudahan ya yeah? adik-adik anak-anak sahabat-sahabat ho oh, diam tak diam dah kita hampir 45 minit bersama so tak apa nak rap, rap, up lah ya sebab Tuhan itu ganjil uh, Tuhan itu witness tak apa berhenti kat nombor 11 <tadabar> tadi kita kata nombor sepuluh, kita cari punca masalah dan cari alternatif, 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 alternatif yang munasabah. Langkah sebelas, kita bimbing membuat rangka tindakan, action plan. Ya, kita nak, nak nak bantu dia untuk bertindak, kita bimbing dia buat rangka tindakan. Ya, short term, middle term and long term. Langkah demi langkah dan berikan keyakinan tentang kita akan bimbing dia berterusan, kita akan memantau dan membantu dia berterusan. Jadi orang yang kena tegur ni, seronok keluar daripada bilik kita rasa bahagia sebab dia dah tahu punca masalah dan bos dah faham dan bos pula akan memberi pantuan pantuan dan doa ha, uh, ya yeah. so kita bim, nombor, langkah nombor 11 bimbing orang yang kita tegur buat rangka tindakan langkah demi langkah ya, yeah, dia yang suggest kita yang bimbing ya yeah. kita jadi coach berikan keyakinan tentang bimbingan yang betulan you ada masalah come back my door is open to you uh, jadi anak anak buah kita pun seronok ya tak apa ya kamu buat ni satu langkah tu kalau abang masalah, jumpa abah lagi dengan anak kita dengan pasangan dengan kawan dengan staff ya ataupun dengan customer yang bermasalah tu tu dia adik-adik anak-anak untuk hari inilah ya ha, kita sampai ke nombor 11 tu abah ada berapa lagi point ni ya kalau ikut senarai tu abah ni kita ada sampai 17 poin. So, mungkin sehari dua gini. Uh, esok atau lusa, tamatlah ya. Besok hari uh, Jumaat. ya, Hari ni hari Kamis ya. <laughs> Besok hari Jumaat. Hari ni Kamis ya. Wah. Wow. Besok hari Jumaat. Mungkin lah. Kalau panjang umur, tak Bahkan sambung. So, itu dia. Adik-adik, okay. Happy birthday. Happy anniversary. Happy working day to most of us. Happy, apa nama, doing your charity work. CSR. Kerja-kerja ya. amal jaga cucu ke main dengan cucu ke berkebun ke silakan mudah-mudahan hari ini membawa kebaikan kejayaan ya selamat berpuasa dengan penuh kegigihan ya banyak-banyak berdoa banyak-banyak baca Quran banyak-banyak bersedekah ya mana tahu hari hari ini hari yang terakhir kita di muka bumi jadikan hari ini hari yang terbaik nak buat apa pun terbaik buat hari ini insyaallah all the best guys ya mudah-mudahan panjang umur jumpa lagi ila liqa wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh